Sementara itu, tokoh agama dan guru Al-Quran Datuk Nik Jaafar Nik Ismail dipilih sebagai penerima anugerah Perdana Maulidur Rasul peringkat kebangsaan 2018. Anak jati Pasir Mas Kelantan itu menerima hadiah wang tunai RM50,000, trofi dan sijil penghargaan. Saya akan teruskan dalam bidang saya itu kepada masa-masa yang akan datang. Semasa saya masih lagi bertenaga. Saya umur 82. Saya membimbing terutama sekali orang-orang Quran, jadi pada pelajar-pelajar, pada guru-guru Quran. Ya. Sebab apa? Quran ini biasanya kita belajar dengan orang kampung saja, tidak sampai ke mana. Jadi saya membukakan masalah itu kepada pelajar-pelajar baru, pada orang baru, terutama sekali kepada yang menjadi guru-guru di kampung-kampung. Dalam pada itu, empat individu lain yang turut menerima anugerah Maulidur Rasul peringkat kebangsaan 2018 adalah pakar rujuk ibadat haji Dr. Anissa Abdul Ghani, pengarah ukur bahagian ehwal persempadanan Jabatan Ukur dan Pemetaan Dr. Azhari Muhammad, aktivis Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Yaakob Lazim serta ahli perniagaan dan dermawan Dato' Abdul Rahman Ibrahim. Semua mereka menerima wang tunai RM20,000, trofi dan sijil penghargaan. Penganugerahan berdasarkan sumbangan besar individu terbabit dalam memartabatkan syiar Islam di peringkat kebangsaan dan global yang diiktiraf oleh pelbagai pihak.